Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna ya rabbana fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi 'afiyatin ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna at-ta'wil wa faqqihna fid-din wahdina ila sawa'is sabil. Ya rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana ishrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqadan min al-sinatina yafqahu aqwalana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat berpuasa kepada pelajar-pelajar dan juga jamaah Masjid Darul Makmur. Terimalah salam daripada pengerusi, pegawai-pegawai dan ahli-ahli pentadbir Masjid Darul Makmur sekalian. Jadi pada hari ini saya akan sambung pelajaran Tauhid dengan kitab Aqidatun Najin. InsyaAllah saya mulakan di muka surat 157. Di paragraf tengah. Dan adalah pada kalam musannif itu ditakdirkan dua jumlah seolah-olah berkata ia, bermula alam ini baharu dan tiap-tiap yang baharu itu tak dapat tiada ada baginya daripada orang yang membaharukan dia. Maka natijahnya alam ini ada orang yang membaharukan dia, maka yang membaharu akan dia itu Allah Ta'ala, kerana diambil daripada khabar Rasul bahawa orang yang menjadikan alam ini Allah Ta'ala. Jadi apa yang dikatakan oleh pengarang di sini menunjukkan bahawasanya alam ini dijadikan oleh Allah. Dalilnya ialah kerana alam ini baharu. Setiap yang dunia yang baharu, mesti ada yang membaharukannya. Dan yang membaharukan dia tak lain tak bukan ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah keputusannya. Mana alam ini dijadikan oleh Allah Ta'ala kerana alam ini baharu dan tiada yang boleh membaharukan dia kecuali Allah Ta'ala sahaja. Jadi Allah Ta'ala lah yang menjadikan alam ini. Dan juga Nabi juga berkata demikian. Dan juga Al-Quran juga mengatakan demikian, di mana langit dan bumi dan segala makhluk adalah ciptaan Allah Ta'ala sahaja. Dan makna baharu itu kedatangan wujudnya kemudian dan dahulunya itu Adam, maka Allah Ta'ala juga yang mengeluarkan dia daripada Adam kepada wujud. Jadi maksud baharu tadi ialah sesuatu yang asalnya Adam, daripada Adam datang wujud. Artinya daripada tiada kepada ada. Jadi siapa yang mengadakan daripada ada kepada tiada? Daripada tiada kepada ada? Daripada ada kepada tiada, tentu yang mengadakan dia ialah Tuhan yang mencipta alam ini. Jadi asalnya alam tiada, Allah Ta'ala mengadakannya. Dan murad dengan alam di sini, yakni pada kata musannif dan dalil baharu alam ini tertentu segala jirim jua, artinya tiada masuk arad, kerana bahawasanya mengambil dalil oleh sekalian ahli at-tauhid
atas baharu alam ini dengan baharu sekalian arad. Dan jikalau arad, jikalau adalah arad itu masuk pada alam, nescaya jadi bersesuatu dalil dan madlul, dan yang demikian itu tiada sah dalilnya. Jadi yang dikatakan baharu di sini yang dibahaskan ialah jirimnya. Artinya alam ini baharu dan kerana asalnya tiada, kemudian diadakan yang mengadakan Allah. Dan tidak termasuk arad. Arad ni lain, kerana arad ni hanya bertaluk ataupun bergantung kepada alam. Jadi arad ini berada pada alam. Tadi maknanya tidaklah dalil ini kena pada arad, tapi kepada kena jirim sahaja. Artinya pada benda saja, bukan kepada benda yang mendatang yang tidak ada bendanya, cuma dia ada arad. Maknanya benda mendatang itu seperti sifat ataupun seperti bentuk-bentuk dan sebagainya, itu yang dikatakan arad. Dan adapun wujud alam ini jadi dalil wujud Tuhan yang menjadikan dia, kerana tiada tasawur pada nazar akal bahawa alam ini ada ia dengan sendirinya. Kerana kata musannif, jikalau baharu ia dengan sendirinya, nescaya lazim bahawa adalah salah satu daripada dua perkara yang bersamaan keduanya, bersamaan bagi taulannya, tiba-tiba lebih ia atas taulannya dengan sendirinya, yakni dengan tiada suatu sebab, maka iaitu mustahil kerana tiada diterima oleh akal. Jadi alam yang baharu ini, kata pengarang, yang menjadikannya ialah Allah Ta'ala. Kerana alam ni tak boleh jadi sendiri. Tidak boleh sendiri. Hanya Tuhan saja yang boleh jadi sendiri. Tanpa ada yang mengadakan. Tapi alam ni mesti ada yang mengadakan. Jadi yang mengadakan itu Allah Ta'ala. Jadi katakanlah pada mulanya, antara Adam, antara wujud. Antara sifat ada dengan sifat tiada. Dua-duanya sama. Makna pada itu katakan, seseorang tadi membawa satu dacing. Satu dacing ialah dacing tiada. Satu dacing, dacing ada. Jadi keduanya bila sama ni, tentunya sama. Serata, tidak ada yang lebih berat daripada yang lain. Jadi tiba-tiba ada berat, maksudnya wujud berat. Adam ternaik ke atas. Mana tiada ternaik ke atas. Mana ada ke bawah dan tiada naik ke atas. Tapi tak ada sebab. Jadi tak mungkin, tak masuk akal. Mesti ada sebab kenapa yang wujud tadi berat, lebih berat daripada ada atau tiada. Atau sebaliknya, tiada ke berat. Wujud-wujud ternaik. Timbangan kita tahu macam dacing lah, dacing. Contoh dacing kan. Jadi maknanya wujudnya naik. Yang berat ada, tapi tak ada sebab, tak ada benda sebab. Kenapa dia begitu? Ini mustahil. Mesti ada sebabnya. Jadi sebab yang memberatkan wujud berbanding dengan Adam adalah Allah Ta'ala, Tuhan. Tuhanlah yang menjadikan. Kerana tak mungkin yang benda lain, tak mungkin alam sendiri menjadikan dirinya. Jadi Tuhanlah yang menjadikan alam ini. Itulah yang dimaksud oleh pengarang dalam kitab ini. Dan murad dengan dua pekerjaan itu wujud dan Adam. Dan murad dengan salah satu daripada keduanya itu wujud. Dan murad dengan tolannya itu Adam. Dan itu dibinakan atas bahawa wujud dan Adam dengan ditelek kepada zat mungkin itu bersamaan keduanya, dan iaitulah kaul yang syur. Dan yang lazim atas kaul ini, jikalau tiada ada bagi alam ini,
muhdis, makna yang menjadikan. Tetapi jadi ia dengan sendirinya, niscaya lazim berat oleh salah satu daripada dua yang bersamaan keduanya dengan tiada suatu sebab. Dan iaitu mustahil. Kerana barang yang sabit padanya daripada berhimpunan dua yang berlawanan, iaitu rajahan dan musawah. Rajahan maknanya lebih berat satu yang lain, dan musawah makna sama, artinya berat sebelah dan bersamaan beratnya. Dan bandingan yang demikian itu, neraca yang bersamaan dua daunnya, tiba-tiba berat salah satu daripada keduanya atas yang satu lagi, itu dengan tiada suatu sebab yang memberatkan dia. Itulah yang saya katakan tadi. Katanya dua cacing tadi mempunyai dua piring, atau dipanggil dua daun lah di sini, iaitu bersama berat. Jadi mesti kalau sekiranya salah satu lebih berat daripada yang lain, mesti ada yang memberatkan. Jadi lazimnya tidak mungkin terberat sendiri tanpa ada yang memberatkan. Itulah maknanya antara wujud dan Adam ni sama saja. Jadi tidak ada yang memberatkan antara satu sama lain kecuali ada yang memberatkan. Sama ada yang memberatkan itu dengan wujud atau yang memberatkan itu dengan Adam. Mesti ada yang memberatkan dia. Dan yang memberatkan dia atau yang mengadakan dia atau yang menyebabkan wujud tiada Adam dan Adam tiada wujud, iaitu ada, tiada, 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 ada, tiada, ada, itu semuanya ialah ada sebab tertentu, sebab yang menyebabkannya demikian. Tidak boleh bersendiri, tidak boleh dia turun sendiri berat, lebih berat daripada yang lain tanpa ada sebab atau tanpa ada yang menyebabkannya. Dan kata musannif, dan dalil baharu alam ini iaitu melazimnya bagi sekalian arad yang baharu itu pada takdir jumlah sughra yang berkata ia, bermula segala jirim itu melazimkan bagi segala arad yang baharu. Dan katanya, dan yang melazimkan bagi yang baharu itu baharu pula pada takdir jumlah kubra yang berkata ya, dan tiap-tiap baru yang melazimkannya yang baharu itu baharu. Maka jadilah tertib dalil itu seperti katanya, bermula segala jirim itu melazimi bagi segala arad yang baharu, dan tiap-tiap barang yang melazimkan bagi yang baharu itu baharu jua. Dan natijahnya bermula segala jirim itu baharu. Jadi di sini kita menggambarkan ada dua perkara. Satu benda, satu sifat atau arad. Jadi benda tu dipanggil jirim. Arad tu dipanggil, sifat itu dipanggil arad. Jadi antara jirim dan arad ini, tiap-tiap jirim memerlukan arad. Dan arad berada pada jirim. Jadi bila arad sesuatu itu baharu, katakanlah sesuatu itu dijadikan asalnya tiada, kemudian datang ada, itu arad. Datang ada, sifat ada. Jadi sifat ada ini datang pada arad ini baharu, kerana asalnya tiada dan baru ada. Jadi tiap-tiap jirim yang melazimi arad yang baharu, dia juga baharu. Tidak mungkin dia tidak baharu kerana dia ada arad yang baharu. Jadi kerana aradnya itu baharu, jirim pun baharu. Jirim baharu perlukan arad yang baharu. Jadi kedua-duanya baharu. Dia ada dua mukaddimah. Mukaddimah itu permulaan. Yang mana tiap-tiap jirim memerlukan arad. Dan arad itu pertama. Kedua,
arad itu baharu, kerana dia berubah-ubah jadi baharu. Jadi jirim itu, ini natijah, jirim itu baharu. Jadi mukaddimah pertama mengatakan tiap-tiap jirim mempunyai arad yang baharu. Tiap-tiap arad yang baharu, maka dia juga baharu. Jadi jirim tadi adalah baharu. Itu jadi sini maknanya dipanggil qadaya mantiqiyah atau apa ni, ayat-ayat mantik. Begitulah. Begitulah ayat mantik. Iaitu maknanya kias. Alat mantik dengan kiasan secara akal. Secara akal. Secara akal. Katakanlah gini lah. Makhluk itu manusia, manusia adalah apa ni, makhluk yang boleh ketawa. Jadi kalau siap yang boleh ketawa ialah manusia. Kemudian kita sampai natijah, manusia ialah makhluk yang boleh ketawa. Jadi begitulah misalan. Ataupun dikatakan beginilah. Apa ni, Ali adalah bapa kepada kepada Ahmad. Jadi Ahmad, Ahmad itu adalah anak Ali. Jadi Ali adalah bapa kepada Ahmad. Jadi itu begitu natijah. Yang ketiga tu ialah natijah. Jadi alam itu baharu kerana berubah-ubah. Setiap yang baharu, setiap yang berubah-ubah adalah baharu. Jadi alam itu baharu. Begitulah maknanya apa ni, kias mantik. Dan katanya daripada gerak dan diam dan lain daripada keduanya itu bayang bagi segala arad yang baharu. Jadi gerak dan diam mesti ada. Jadi semua itu adalah bayang-bayang arad. Dan hanya saja menentukan ia akan gerak dan diam dalam mentasrihkan dengan keduanya, kerana bahawa melazim segala jirim bagi keduanya itu daruriyah, mudah mendapat bagi tiap-tiap yang mempunyai akal. Jadi dengan cara akal, mana benda yang jirim atau benda tadi boleh jadi bergerak dan boleh diam. Dia tak boleh lari daripada itu. Artinya dia tidak boleh meninggalkan benda itu. Mana sama ada dia diam atau bergerak. Jadi kalau dia diam, mana dia tidak bergerak. Kalau dia bergerak, dia tidak diam. Ini arad. Yang bergerak dan diam ni arad. Katakan dia tengok bola. Sebutir bola. Bola tadi, kalau tak ditendang, diam. Kemudian digerakkan, ditolak angin ke, ditendang ke, dicampak ke, baru bergerak. Kemudian simpan lagi, diam lagi. Jadi gerak dan diam ini adalah arad kepada bola tadi. Jadi melazimi. Jadi lazimnya bola apa ni, bola tadi perlu kepada arad, iaitu gerak atau diam. Dan gerak atau diam ni ada pada pada bola tadi, pada jirim. Itu dipanggil jirim. Benda tu jirim. Jadi benda tu jirim yang mendatang seperti geraknya atau diamnya, itu dipanggil arad. Dan katanya, kata musannif, dan yang melazimkan bagi yang baharu itu baharu pula. Artinya kerana bahawa yang melazimi akan sesuatu itu tiada sah bahawa mendahului ia akan sesuatu itu, kerana jikalau mendahului ia akan dia, nescaya ternafi berlaziman kelaziman, dan iaitu menyalahi kehendak. Jadi segi akal, artinya tiap-tiap jirim melazimi ia akan arad. Dan arad itu baharu. Jadi bila jirim melazimi arad yang baharu, maka jirim itu baharu. Dan jirim tadi mesti mempunyai arad. Mempunyai benda yang bertukar-tukar. Jadi benda yang berubah adalah baharu. Jadi jirim itu baharu, iaitu alam ini baharu. Dan katanya,
Dan dalil baharu segala arat itu dipandang nyata berubah-ubah. Bermula takrir, ini ketetapan, bahawa dalil itu dikatakan, dikatanya. Bermula dalil baharu segala arat itu dipandang akan dia berubah-ubah daripada wujud kepada Adam dan akasnya. Maksudnya sebaliknya. Maksudnya kalau daripada wujud kepada Adam, boleh jadi daripada Adam kepada wujud. Dan tiap-tiap barang yang ada ia seperti demikian itu, maka itu baharu. Dan natijahnya segala arat itu baharu. Jadi nak mengetahui atau dalil arat itu baharu, dia berubah-ubah. Ha, kerana arat tadi ialah seperti ada berubah kepada tiada, atau tiada berubah kepada ada. Daripada Adam kepada wujud, wujud kepada Adam, manusia berubah-ubah. Maksudnya kalau kita tengok barang-barang semua, apa saja dalam dunia ini, kita katakan sebuah pokok, mesti pokok ini berubah. Kita lihat pokok tadi tegak, kadang-kadang pokok ini bergerak. Kemudian pokok ini daun yang hijau. Kemudian pada beberapa hari kemudian, yang hijau tadi pokok yang apa ini, daun yang hijau bertukar menjadi kering, menjadi kuning dan sebagainya. Mana itulah arat yang berubah-ubah. Jadi maknanya arat itu kalau berubah-ubah maknanya dia baharu. Kerana asalnya katakan arat apa ini, daun tadi asalnya hijau bertukar menjadi kuning. Nah, itu baharulah. Maksudnya dia berubah. Jadi menunjukkan arat itu baharu. Jadi jirim itu baharu. Jirim yang berada arat juga baharu. Jadi jirim juga baharu, arat juga baharu. Nah, begitulah. Apa ni dalil yang dikemukakan dalam menentukan tentang wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan alam ini. Nah, sekian saja dua bagi kali ini untuk pelajaran kita pada kali ini. InsyaAllah kita akan sambung di lain masa dalam dalil menunjukkan jirim itu baharu. Ini akan ini bahasa ni panjang lagi lah supaya lebih masuk pada kita, lebih kita faham. Jadi perlu kepada perbahasan yang lebih panjang daripada ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.